دوما قريب. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Tuan-tuan dan puan-puan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapsul Ramadan pada kali ini kembali dengan topik Ramadan bulan rahmah buat semua. Seringkali kita dengar Islam ini agama kasih sayang. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Bahkan Nabi SAW diutus oleh Allah tidak lain tidak bukan untuk jadi rahmat kepada seluruh alam. Terdapat pada bulan Ramadan satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan, malam Lailatul Qadar, bulan pengampunan dan penuh barakah. Bahkan Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Penyataan-penyataan ini seringkali diajar dan diingatkan kepada kita semua. Justru itu, Islam menitik berat nilai rahmah itu, yang menjadi nilai teras dalam akidah dan pegangan agama kita ini. Seorang Muslim harus merasa bangga sebab agamanya adalah agama kasih sayang. Ini amat penting. Pada dunia hari ini, kita lihat penuh dengan penderitaan disebabkan wabak, dan penularan wabak ini menyebabkan ramai yang berada dalam keparitan kesusahan. Menjadi persoalan, adakah rahmat Allah itu wujud dalam keadaan penderitaan pada hari ini? Yakinlah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Allah Maha bijaksana dalam menentukan qada dan qadarnya. Allah Maha pengasih dalam menentukan menguji hamba-hambanya itu. Bagaimana rahmat Allah itu wujud dalam keadaan seseorang itu ditimpa musibah? Yang pertama, kita harus faham, apabila seseorang itu diuji oleh Allah, ia bertujuan untuk mengangkat martabatnya, memuliakan kedudukannya. Ini yang pertama. Di sinilah terletak rahmat Allah SWT kepada hamba-hambanya. Dengan adanya ujian, manusia akan mula rasa rendah diri, mengakui kekurangan diri dan mula meminta. Bukan meminta pada manusia yang lain, silap. Tapi meminta kepada Allah SWT, berdoa. Barulah terbukanya Quran, barulah kita nampak bangunnya malam untuk bertahajud dan sebagainya. Dan inilah sebenarnya hikmah di sebalik ujian itu. Dan disitulah terletaknya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Hanya manusia yang celiknya iman di dalam hati mereka akan lihat bahawa musibah itu, ujian itu satu nikmat. Jangan kita terjadi seperti golongan yang melihat musibah itu satu bala. Yang mereka yang lemah iman akan melihat musibah itu satu bala dan secara tidak langsung menjadi sengsara buat semua. Jadi kita harus pegang pada pegangan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat Quran, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Yang membawa maksud, katakanlah wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka, janganlah kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa semuanya. Sungguh dialah yang maha mengampun lagi maha penyayang. Subhanallah. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, ayat ini mengingatkan kita. Allah memberi peringatan kepada kita, wahai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dengan rahmat Allah. Ini bertujuan kepada mereka yang telah melampaui batas, dan Allah memberi peringatan kepada mereka untuk tidak tidak berputus asa dengan rahmat Allah. Bahkan ini kan pula mereka yang diuji oleh Allah untuk mengangkat martabat mereka. Jadi kedudukan ini tidak sama. Allah memanggil mereka yang melampaui batas untuk tidak berputus asa. Ini kan pula yang mereka diuji oleh Allah untuk diangkatnya martabat mereka. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah, kita harus faham dengan diangkatnya martabat atau kemuliaan di diri kita ini apabila kita diuji. Tapi kita harus faham, kita harus tempuh ujian itu dengan ketabahan. Dengan itu sajalah baru kita akan terangkatnya kedudukan kita. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, dunia hari ini dalam keadaan kesusahan dan kepayahan. Mungkin kita lihat ujian ini berat untuk kita. Tapi kita harus ingat, mereka yang zahirnya terlepas daripada musibah atau penularan wabak ini, tidak semestinya mereka berjaya.
kemungkinan ujian bagi mereka itu ialah untuk menghulurkan rahmah, menghulurkan keihsanan mereka kepada yang memerlukan, menghulurkan bantuan kepada mereka yang memerlukan. Kita lihat saja contoh Ustaz Abid Liu yang berdakwah satu Malaysia. Kalau diikutkan, dia dah senang, tapi dia terus ke Afrika untuk terus sebarkan dakwah. Inilah sebenarnya agama Islam yang menitik beratkan rahmah, dan inilah dilihat daripada Ustaz Abid Liu itu. Nabi SAW telah memberi amaran tegas. Kejayaan sebenar kita bukan apabila kita dapat mengelakkan diri kita daripada musibah maupun mengelakkan keluarga kita daripada sebarang malang. Tapi selebihnya itu ialah untuk menghulurkan bantuan. Nabi bersabda, "Man la yarhamun nas la yarhamuhumullah." Man la yarhamun nas la yarhamuhullah. Yang membawa maksud sesiapa yang tidak memiliki rahmat terhadap manusia, dia tidak akan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan puan-puan yang dikasihi Allah sekalian, sebelum kita tutup tazkirah ringkas kita pada hari ini, bantulah pada bulan Ramadan yang mulia ini kita tambahkan sifat kasihan dan kasihan dan mengasihani antara satu sama lain. Hulurkan bantuan dan rahmat kepada yang mereka berhak untuk menerima. Menjelaskan zakat harta kita maupun zakat fitrah kita dengan harapan Allah SWT yang meridai kita. Semoga kita dipelihara pada bulan Ramadan ini. Semoga kita dan dipelihara oleh keluarga bersama orang-orang yang kita sayang. Semoga Allah merahmati setiap usaha kecil kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekian saja dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.